jadi okay, danie saya nak uh, berkongsi kepada tuan-tuan berkenaan dengan kawalan racun perosak. Yang mana ini adalah satu elemen yang sangat penting juga dalam menjayakan kita punya uh, pelaburan dalam industri fertigasi uh, pertanian terutamanya uh, sebab sekiranya kita tak kenal penyakit, kita tak kenal serangga uh, ada beberapa kekangan yang tak memaksimumkan kita punya pengeluaran hasil kita lah. Jadi dengan kaedah uh, memahami dan juga mengenal pasti bahan aktif apa yang boleh kita merawat, mencegah ini lebih baik daripada kita tak tahu langsung dan kita mengikut saja. ini tuan-tuan kena mahir sedikitlah berkenaan dengan bahan aktif yang diguna pakai dan juga serangan-serangan serangga apa yang akan menyerang kita punya tanaman. Okay, next. Okay, next lagi sekali. Yang ini nanti saya akan terangkan kepada tuan-tuan. Okay, yang ni yang pertama eh, kalau kita tengok jenis penyakit yang selalunya ada uh, dekat tanaman dia setiap musim. Kadang-kadang uh, musim pertama, kadang-kadang tak ada musim kedua. Kadang-kadang musim kedua tak ada, musim ketiga ada. Sebab uh, yang ni adalah sakit kulat. Kalau kita tengok uh, sakit kulat ni uh, adalah berpunca daripada musim panas, tiba-tiba ada musim, ada tiba-tiba ada hujan. Ataupun musim hujan, Tiba-tiba ada panas. Yang ni kita kena alert sikit. Kena sentiasa check tanaman kita supaya kita boleh kenal pasti. Ada tak daripada awal kita punya serangan kepada tanaman kita. Dan kita jangan melihat dah separuh kebun rosak, suku kebun rosak baru nak ambil tindakan. Kena pastikan seawal yang boleh, se sehelai daun yang boleh ataupun sebatang ranting yang boleh, kita kena kenal pasti daripada awal dan kita terus buat keputusan untuk membuat proses rawatan dan juga pencegahan itu lebih baik daripada dah pergi kepada 500 pokok, 400 pokok dalam tanaman seikam menjadi masalah sebab apa agak sukar dan agak lewat sedikit untuk kita nak buat rawatan dan yang pertama ni adalah sakit bintik daun dan juga hawar pucuk yang ni adalah kulat yang kulat ni biasanya berlaku macam saya kata tadi lah ada musim panas dan juga tiba-tiba ada -tiba hujan musim hujan, tiba-tiba ada panas, ha, ni kena alert sikit ha, sebab proses kulat ni berlaku dengan begitu cepat dan kita kena alert supaya ianya dapat kawal bahan aktif yang kita boleh guna pakai adalah copper hydroxide ataupun exocitrobin ha, satu cecair dan juga satu berbentuk powder ha, ada masa kita pakai cecair dia boleh selesai dan juga ada masa kita pakai berbentuk powder boleh selesai tapi kalau powder tak selesai, kita kena tukar kepada yang berbentuk cecair yang mana yang ni membantu untuk uh, proses, yang ni rawatan eh. Untuk bahan aktif yang ni adalah bahan yang untuk merawat. Dah kena, kita spray ni dia akan proses rawatan tu berlaku. Membantu untuk kita mengurangkan pembiakan ataupun serangan yang berlaku di uh, tanaman kita lah. Ini sakit yang pertama eh. Bintik daun dan juga hawar pucuk. Untuk yang kedua, yang ni adalah entraknos eh. Oh, sorry, laju sangat. Okay. Ya, ini adalah intraknos. Eh. Intraknos, intra ni tidak menyebabkan daun kerinting. Yang ni adalah berbentuk kulat juga. Dan kalau kita lihat uh, ni, dia akan menyerang dekat buah sahaja. Uh, dan dekat buah. Dan selalunya intraknos ni dia menyerang di penghujung tuayan kita. Ataupun di pertengahan tuayan kita. Ataupun di peringkat awal. Yang mana Ladang kita berjiran dengan ladang sebelah yang menanam cili juga ataupun tanam tanaman yang ada sumber masalah serangan intranos peringkat awal juga tanaman kita boleh uh, terkena serangan tersebut dan yang ini kena pastikan uh, kita kena lihat dan kalau nampak simptom ni awal cepat-cepat membuat proses uh, rawatan dan boleh diguna pakai juga adalah copper hydroxide dan juga exostrobin yang uh, biasa kita pakai untuk buat pengawalan uh, daripada uh, serangan uh, ni lah. sebab entranos ni menyebabkan buah kita tak boleh jual dan kalau ada di dalam uh, kita punya packaging ataupun uh, bungkusan yang kita dah bungkus ianya akan merebak juga selepas sehari sehari ke dua hari jadi, yang ni memang sangat-sangat kena diambil perhatian supaya nampak saja simptom intranas walaupun dah lepas tuai, jangan dicampur dekat uh, buah yang telah dituai lah. Yang ni, yang kedua. Uh, so, yang ni pun sama juga. Di dalam uh, musim panas ada hujan, musim hujan ada panas. Yang ni kena alert dan kena pastikan serangan seawal mungkin. Uh, nampak sebiji ke, nampak dah ada 5-6 biji, cepat-cepat kita kena buat rawatan. Paling mudah dia, kita kena petik yang buah yang rosak kita buang jauh-jauh ataupun kita bakar dalam masa yang sama terus buat rawatan spray dengan sama ada copper hydroxide ataupun exocytrobin ni lah supaya kita dapat mengawal ia terus membiak ok ok bahagian yang dijangkiti kena terus cantas ok untuk entragnos ni dia tidak menjangkit kepada daun dan juga batang tetapi dia hanya menjangkit kepada buah jadi sebab tu kita kena fokus buah saja. jangan Uh, kalau kita lihat dekat batang dan daun ni dia adalah hawar pucuk yang saya tunjuk tadi yang mula-mula yang tu kena buang tapi untuk antara anus ni dia tak ada masalah berkenaan dengan daun dan juga batang ok yang ketiga next yang ni adalah jenis penyakit lalat buah eh. ok lalat buah ni selalunya dia akan serang semasa buah cili kita dah pergi kepada umur yang peramatang peramatang ni waktu 2 bulan pokok kita dah uh, membesar 60 hari, jadi 60 hari ni adalah tempoh buah dah matang nak bertukar menjadi kepada coklat dan juga menjadi kepada merah, waktu ni gas netelin yang ada di dalam buah cili ni dalam buah cili ni kalau kita lihat dia ada gas netelin yang akan keluar, eh. mempengaruhi proses pemerahan akan berlaku dengan cepat waktu ni lalat buah suka datang, bila lalat buah datang dia akan inject dekat bawah ni selalunya dia akan inject dekat bawah ni lah berbanding dekat uh, atas So dia injek kat bawah ni dan satu buah ni dia akan uh, separuh ke bawah ni, dia akan lembik. Yang memang confirm tak dijual. jual. Tapi kena ingat eh, apabila dah kena uh, lalat buah ni, kena inject dengan lalat buah, kita tak boleh pasang perangkap metaliuganol. Memang tak boleh langsung. Metaliuganol ni adalah uh, pheromone, uh, hormon yang memang kita boleh menarik lalat buah datang ke perangkap kita sejauh satu uh, kilometer. Satu okay, kilometer daripada kawasan uh, ladang kita ni, uh, metally euganol ni, dia boleh menarik lalat buah tersebut yang menyebabkan kita boleh kawal uh, lalat buah di kawasan kita dan bila peramatang ni nanti tak ada masalah daripada segi uh, injek uh, daripada lalat buah. Tetapi, Kena pastikan metal euganol ni kena buat perangkap seawal masa kita proses penyemayan. Maksudnya kalau hari ni kita dah selesai katakanlah ada 30 tray, 20 tray semayan yang kita dah selesai masukkan biji benih. Besoknya mesti kena terus buat perangkap lalat buah. Yang ni penting eh? sebab perangkap lalat buah ni kalau kita tak buat semasa perangkat penyemayan, masa menuai nanti dia ada masalah. Kalau kita buat semasa peringkat penyemaian, masa menuai, tiada masalah. Ha, ini paling penting. Dan kena ingat, eh, satu ekar ni mesti kena buat perangkap lalat buah tersebut uh, lebih daripada 20 botol. Okey, 20 botol. Saya tunjuk kaedah cara nak buat perangkap. Ya. Eh. Kalau tengok dalam slide ni, uh, material gana tu yang tutup warna merah. Eh. Ha, dia kecil je, lebih kurang 250ml ke 50ml saya lupa dah Dia sikit je Jadi kena ada botol ha, Ni contoh botol yang kena ada lah ha, 500ml ataupun yang 1 liter punya botol Kena buat lubang Setiap botol ni semua kita kena buat lubang Tapi lubang tersebut jangan terlalu besar Dan jangan terlalu kecil ha, Lubang tersebut dia saiz macam lalat hitam tu je jadi, kena cari paku ke ataupun nak cari alat yang boleh membuat lubang. Banyak lubang dia, kita kena buat keliling lubang tersebut. Dalam masa yang sama juga, kena isi air 200 ml. okey Isi air paras 200 ml, kena sukat 200 ml. Dan ambil uh, kita punya metil euganol yang tutup warna merah tu. Satu tutup warna merah tu, metil euganol, kita tuang ke dalam botol. Kita punya uh, perangkap lalat buah ni. So, kita goncang dia. Lepas tu kita gantung dia dekat luar kita punya ladang. Dekat luar kita punya ladang ni kita gantung botol ni sebanyak 20 botol dan ke atas. Jangan buat 2 3 botol ya nanti tak berkesan. Okey, perangkap ni kena buat semasa proses penyemaian. Jangan buat semasa proses penuaian. Bila penuaian kita buat akan banyak lagi akan datang masuk ke dalam ladang kita dulu baru masuk ke dalam kita punya Uh, perangkap, tapi kalau masa proses penyemayang kita buat buah, uh, pokok tak ada lagi buah pun tak ada, so memang serangga akan masuk ke dalam kita punya perangkap tersebut, perangkap ni lah, jadi perangkap ni kalau dalam masa 15 minit berpuluh, beratus dah datang kalau kawasan kita memang dipenuhi dengan uh, lalat buah yang ni sangat penting tuan-tuan kena buat daripada peringkat awal kalau uh, botol ni tak dibuat uh, perangkap ni tak dibuat daripada peringkat awal Serangan boleh uh, agak kuat juga semasa proses peramatang nak pergi ke merah. Yang mana kadang-kadang berpuluh kilo, beratus kilo kita tak boleh jual. Sebab kalau kita tengok, kalau pernah tanam cili kat belakang rumah, belum nak petik lagi, tapi buah dah besar, belum nak petik lagi, dah busuan. Tahu-tahu dia jatuh dekat tanah. Itu ha, antara salah satu faktor kena injek dengan uh, lalat buah. Okey? Dan bahan aktif yang kita boleh guna pakai adalah Metallurganol, perangkap tadi yang saya kata Dan juga yang lagi satu kita kena spray Dekat pokok iaitu Fention lah. Ini bahan aktif eh Bahan aktif ni bukan jenama Ataupun syarikat yang uh, yang Kita uh, Maklumkan, bahan aktif ni Semua syarikat ada keluarkan Dan dalam banyak-banyak syarikat yang keluarkan Kita boleh pilih juga uh, Salah satu uh, kaedah Menjimatkan kos adalah hargalah kalau contoh Bayer Bayer ada ah uh, jual ah uh, fentio ni syarikat ACM pun ada syarikat lain pun ada boleh bandingkan yang penting bahan aktif dia sama dengan keperluan bahan aktif untuk yang serangga yang kita nak uh, kawal okey seterusnya adalah penyakit uh, layu bakteria okey layu bakteria ni selalunya berlaku di mana kawasan polybag kita ni terendam air ataupun ah uh, terlebih air Uh, yang kita beri kepada polybag tersebut kalau dia cukup-cukup uh, kelembapan dia memang tak ada isu berkenaan dengan layu bakteria tapi layu bakteria ni biasanya berlaku di kawasan yang bertakung air dan juga uh, ter air berlebihan yang kita beri kepada polybag tersebut dan bahan aktif dia kalau kita tengok adalah promamocap ataupun fosti yang mana bahan aktif ni boleh merawat akar tersebut dan dia akan pulih selepas 10 hari Apabila kita dah siram uh, bahan aktif tersebut. Dan setakat hari ni kita ada menggunakan Previco 840 ni lah yang kita guna pakai untuk merawat uh, sekiranya pokok kita dah terkena jangkitan dengan uh, layu bakteria ni. Dan biasanya layu bakteria ni kena buat uh, masa pagi-pagi tu kita kena siram bancuh Previco ni buat uh, bancuhan dan kita siram polybag yang dah kena layu bakteria tersebut. Lepas tu mikrotube yang kita buat penyiraman air setiap polybag yang kena layu bakteria ni kena matikan, kena tutup. Puasakan dia dalam empat uh, hari ataupun lima hari ataupun tiga hari. Antara tiga empat lima ni kita kena tengok. Tapi yang pastinya memang lebih daripada tiga hari lah. Tiga hari atau empat hari. Kita jangan bagi dia air. Lepas tu hari kelima ke kita baru kita letak balik uh, kita punya saluran paip tadi ke dalam kita punya a uh, polybag yang dah buat rawatan Se seminggu selepas uh, waktu kita dah siram prevical 840 ni kita melihat ada perubahan ataupun tidak dia punya daripada segi faktor uh, sakit tersebut dan selalunya selepas 7 hari ni kita akan lihat daun tersebut dah mula kembang balik dan tak layu seperti yang semasa proses belum dirawat. Jadi kalau ianya pulih, kita boleh terus uh, memberi baja seperti biasa. Tapi kalau dia tak boleh, dia menjadi sama juga. Ha, jangan pening kepala, cabut pokok tersebut dan kita ganti dengan anak pokok yang baru. Okay. Ini yang seterusnya adalah penyakit. Ha, kena ingat eh, yang empat tadi memang tak menyebabkan daun kerinting. Hawar pucuk, antraknos, uh, lalat buah tadi dan juga lariu bakteria ni tidak menyebabkan daun kerinting. Yang daun kerinting yang ni lah. Ya. Yang ramai orang takut nak tanam cili. Bila orang tanya, Aih, berani eh tanam cili sebab tanam cili ni susah. Nanti daun dia kerinting. Betul tak? Ramai yang bertanya ataupun bila tuan-tuan buat survey, banyak masalah yang sama juga berlaku bukan sahaja di Malaysia tapi di dunia. Di dunia memang ada masalah yang sama iaitu masalah daun keriting siapa yang tanam cili. Yaitu serangan uh, antara satu serangga yang menyebabkan dia adalah sukar untuk dikawal pada peringkat bila pembiakan tu dah tak terkawal iaitu kutu triplah. Uh. Dan biasanya kutu trip ni akan datang pada peringkat pendebungaan. Masa berbunga dia akan datang ataupun selepas proses uh, pokok dah membesar mula nak proses penuaian kutu trip ni pun akan datang jadi antara bahan aktif e yang kita boleh guna pakai adalah imidacloprid, beta cyfutrin dan juga spinitoram yang final terakhir sekali kalau tuan-tuan pakai spinitoram ni memang akan selesai masalah trip ni kita boleh buat rawatan lah okay? antara punca kalau kita nak tengok dekat skrin ni kutu trip ni nak tahu adakah daun cili kita ni dah kena serangan kutu trip, dah kena virus ke belum, daun dia akan melengkung ke atas. Kalau kita tengok dalam paparan skrin ni, daun dia dah keriting. Lepas tu dia melengkung ke atas. Nak check betul ke tak betul trip ni ada dekat pokok tersebut, kena petik bunga dia. nampak bunga tu kan? Kalau pak bunga tu, kita lihat dekat dalam dia. Ada berapa ekor trip yang dah wujud, dah hidup dekat dalam kita punya bunga. Kalau seekor dia okey lagi. Tak begitu teruk kita punya serangan. Tapi dalam bunga kalau rata-rata bunga dah ada lima ekor, enam ekor ah memang dia dah membiak. Populasi dia memang dah membiak begitu cepat. Perlu juga kita kena buat rawatan dengan lebih berkesan dan menyeluruh menggunakan semburan kabus. Semburan kabus ni maksud dia kena guna tekanan yang tinggi uh, dan juga dia berbentuk kabus iaitu kita guna power spray lah. Okay. Bahan aktif yang kita guna pakai yang ni ya eh, tuan-tuan. Imidacloprid, beta sulfutrin, spinetoram. Ini antara bahan aktif yang boleh guna pakai. Dan ini dan salah satu saya melihat kaedah mudah nak rawat kita punya bahan aktif buat masa ni adalah spinetoram. Dia memang agak keras sikit lah harga dia dia setengah liter dekat RM200, tapi pakai sikit je dalam 5ml, 3ml dan memang dapat membantu uh, mengurangkan kita punya serangan trip dalam masa yang sama juga, biasanya daun uh, yang dah kerenting ni dia tak boleh pulih seperti biasa kalau pokok dah sebulan ke atas semasa proses penyemayan, dalam rumah semai sekiranya terkena trip kalau spray endio ni, memang dia boleh kembang balik dia punya daun. Tapi kalau dah umur sebulan tanam dalam polybag, dah kena serangan, dah ada virus, dia memang tak boleh pulih. Selalunya kalau pengamalan saya sebelum-sebelum ni, di bawah sebulan terkena trip, saya memang terus cabut, saya, semak, saya uh, sulam dengan pokok yang uh, saya dah semai lebih. Jadi tak tunggu lagi nak merawat dia punya masalah uh, virus trip ni lah. Sebab virus trade ni buat masa ni belum lagi ada uh, racun ataupun produk yang betul-betul dah kerenting macam ni kita spray dia pulih. Buat masa ni belum ada lagi. Tapi kalau tuan-tuan di luar sana ada ataupun pernah dengar kalau ada bagi tahu kita kita boleh cuba try adakah ianya berkesan ataupun tidak. Okey boleh ke buat semburan sebelum berlaku kutu trip ni ah uh, ni penyakit betul. Nanti saya tunjuk jadual dia. Uh, jadual yang sebentar lagi saya akan tunjuk ni dia adalah pokok tak kena ke memang kita dah buat pengawalan dia daripada peringkat awal. So maksud dia kita dapat mengurangkan populasi dia daripada terus membiak. Okey next, ini kutu trip eh menyebabkan daun keriting. Yang orang takut sangat adalah kutu trip. Dan lagi satu yang ni pun menyebabkan daun keriting iaitu lalak putih. Okay, white fly. White fly ni pun antara penyebab juga uh, daun boleh kerinting. Dua ni je yang menyebab kerinting bervirus. Yang lain tak ada. Ha, uh, tapi dua ni kerinting dan bervirus iaitu lalat putih. Tadi trip dan juga yang ni lalat putih. Bahan aktif yang kita boleh guna pakai pun sama juga. Imidacloprid, beta-cephotrin dan juga white oil. Ha, uh, ni antara bahan aktif yang boleh guna pakai dan serangga yang uh, kesan uh, serangan dia sama Daun dia kerenting melengkung ke atas Dan kalau kita petik daun yang melengkung ke atas Saya tunjuk pada tuan-tuan ah, Ni daun dia elok Ni contoh kalau daun kerenting Bila kita petik uh, sehelai daun macam ni Kita kena tengok ke langit Dekat dia punya urat daun ni Dekat urat daun dia ni Akan color kuning uh, So kalau urat daun dia dah color kuning Tu dah kena virus tapi kalau urat daun dia masih color hijau, yang tu tak kena virus lagi. Dia dah kena serangan, tapi tak kena virus. Yang tu boleh dipulihkan apabila kita dah spray dengan beta cyfutrin ataupun uh, imidacloprid. Uh, itu antara bahan aktif yang kita boleh guna pakailah. Okay, next. Yang ni hama menyebabkan daun kerinting juga, tetapi dia bukan ada kesan virus. Apabila dah kena daun keriting, hama-hama ni dia boleh pulih. Ha, setakat hari ni yang kita pernah banyak kali kita guna adalah abang, bahan aktif dia abamectin. Yang mana kalau kita spray, dia akan uh, boleh pulih sedia kala. Seperti uh, yang sebelum ni lah. Cumanya kalau tuan-tuan nak tahu dia kena sama ada trip, white fly ataupun kena hama-hama. Salah satu yang kita boleh bezakan keriting dia adalah hama-hama ni. Sifat dia kalau dah kena serang daun dia adalah melengkung ke bawah. Kalau tengok dekat skrin ni, daun dia melengkung ke bawah kan? Okey, melengkung ke bawah ni tanda dah kena serangan hama uh, hamama dan dia boleh pulih sedia kala. Uh, tapi kalau trip tadi, dia melengkung ke atas dan dia berbatik kala kuning. Urat dia dah kala kuning yang tu dah kena virus. Tapi kalau hamama ni, dia uh, daun dia kerenting dan melengkung ke bawah. Jadi bila melengkung ke bawah ni, kita kena buat rawatan ha, biasa kalau saya kata buat rawatan buat rawatan ni maksud dia kena tiga hari berturut-turut kita spray hari ni spray esok spray lusa spray ini adalah proses rawatan bila kita spray abamectin tiga hari berturut-turut untuk uh, penyakit hamama ni uh, selepas seminggu lepas tu dia akan ada perubahan yang mana kita boleh lihat dia akan pulih sedia kala. Okey, boleh campur semua racun dalam satu botol. Ha, ni nanti saya tunjuk. Ada yang racun boleh dibancuh, ada yang tak boleh. Eh. Okey, yang ni ulat pengerik buah. Ha, ulat pengerik buah ni lah yang menyebabkan saya pernah rugi lebih daripada RM60,000 lah. Um, pada musim tersebut. Yang mana waktu tu saya tak cukup dengan bekalan alatan untuk nak buat uh, penyemburan kawalan serangga. Saya masih lagi pakai pam galas, pam tangan tu. Ha, uh, 14 tong memikul. Memang tak terkawal dan tak habis uh, buat pengawalan semburan yang mana waktu tu tanam 10,000 beg yang tolong saya ada 3 orang ya, menyebabkan pokok kena serang dengan ulat pengurik buah uh, atas dasar pengalaman tersebut, uh, dah beberapa kaedah saya guna pakai dan hari ni sangat mudah untuk nak kawal uh, serangan ulat pengurik buah ni lah, Okay, ulat pengurik buah ni selalunya dia makan daun terlebih dahulu nak tahu tuan-tuan dah uh, tanaman dah kena serang dengan uh, ulat pengerik buah ke belum? Tengok pada daun. Sekiranya daun dah banyak lubang, eh, uh, tengok daun ni dia banyak lubang. Pertama sekali lubang ni akan halus. Eh. So lubang ni bila banyak yang halus itu tandanya dah ada ulat pengerik buah. Dan waktu tu kena cepat-cepat buat semburan kawalan uh, serangga perosak untuk lalat buah, eh, ulat pengerik buah. Antara yang boleh guna pakai adalah sepermetrin. Uh, ataupun uh, Paviton pun boleh pakai dan nanti boleh lihat ada beberapa lagi bahan aktif yang boleh guna pakai uh, untuk uh, ulat pengerik buah tersebut lah. Okay. Dan yang seterusnya kalau kita tengok adalah jenis penyakit kulat daun eh. Kulat daun ni selalunya pun berlaku sama juga. Ada musim hujan, tiba-tiba musim panas. Tengah musim panas, tiba-tiba ada hujan. Ha, uh, yang ni tuan-tuan kena alert. Tapi yang saya nak, mak, nak maklumkan kepada tuan-tuan hari ini, kalau tengok seperti di dalam gambar ni, kalau pokok kita dah ada kena serangan yang macam ni, kena petik daun tersebut dan kena terus buang jauh-jauh lah sama ada bakar ke ataupun buang di luar kita punya ladang. Sebab ni adalah kulat yang cepat sangat merebak uh, di daun-daun tanaman cili kita lah. Dan sakit kulat ni dengan sentuhan uh, manusia, dia boleh merebak kepada pokok yang lain. Dalam masa yang sama juga dengan uh, angin pun dia boleh uh, nampak ada simptom mula nak merebak ke pokok yang lain. So tuan-tuan kena make sure lah nampak saja uh, daun yang kena serangan macam ni cepat-cepat petik daun tersebut dan buat rawatan iaitu menggunakan Mancozeb ataupun copper hydroxide. Okay, saya suka, suka guna copper sebab dia sangat berkesan untuk peringkat rawatan. Okay. Next. Okay. Patah balik tu dekat jadual tadi. Okay. Yang tadi tu adalah serangga. Itu je serangga yang akan menyerang cili. Sebenarnya tak banyak mana pun. Yang menyebabkan daun kerenting bukan semua serangga pun. Hanya dua saja. Kena ingat. Daun kerenting ada tiga eh. Kerenting yang virus, trip dengan wet fly. Okay. Yang lagi satu adalah hamama. Okey, banyak sangat penyakit cili dan kaedah semura ni adalah adakah membawa penyakit kepada pengguna. Okey, selagi kita menggunakan uh, racun yang dibenarkan oleh uh, jabatan Pertanian dan insyaallah dia tidak memberi kesan kepada kita lah. Uh, tapi tuan-tuan tahu tak? Uh, sebelum ni, sebelum cili Vietnam uh, kena blok, tuan-tuan makan lebih banyak banyak lebihan racun yang digunakan. Ha, kalau tak percaya boleh tengok keratan akhbar utusan Yang mana pada bulan Saya lupa bulan berapa Tapi 2019 tak silap ha, 2019 ke 2019 tak silap ha, Dia ada menyatakan kat situ ha, Racun haram ada di dalam Racun yang tidak dibenarkan Ada dekat dalam cili Vietnam Sedangkan cili Vietnam sebelum ni dah Bertahun-tahun kita makan Okay Dan sekarang ni sekiranya menggunakan uh, racun yang dibenarkan oleh Jabatan Pertanian insyaallah dia tak tidak membawa uh, mudarat yang teruk kepada pengguna dan jangan guna racun thailand yang tidak dibenarkan okey ini adalah jadual meracun dia eh saya bagi contoh tuan-tuan hari ni dah siap tanam semalam dah siap tanam eh semalam siap tanam kita punya anak pokok cili ke dalam plot tanaman kita contoh dia kalau satu ekar Okey, hari pertama kita spray imidacloprid dan juga mancozeb. Yang ni dua-dua ni boleh dicampur. Hari kedua sama juga. So maksudnya semalam spray, hari ni spray. Hari yang ketiga white oil saja. Dia single eh. White oil ni berbentuk minyak, uh, base minyak dia. Jadi yang ni kita boleh buat semburan uh, sendirian lah. Tak perlu campur dengan kulat ke, tak perlu campur. Pakai dia saja. Dan yang keempat dan yang hari yang kelima ni Waktu kita berehat tak perlu buat semburan Jadi tiga hari pada peringkat awal ni kita buat semburan Dua hari rehat Hari yang ke keenam kita spray dengan Bahan aktif yang saya letak dekat jadual yang keenam uh, Saya nak sebut sikit pun susah sikit dia punya bahan aktif kan Okay Pyriprox Fin 20 ml campur dengan mencozeb 30 gram. Ini bahan aktif eh. Bukan jenama racun dia. Yang ni adalah bahan aktif. Yang ketujuh lambda chalotrin 20 ml campur dengan mencozeb. Yang ni untuk bancuhan 20 liter eh. Okey yang ketiga imidacloprid campur dengan mencozeb. Iaitu hari yang ke-8. Jadi ke-9-10 tak ada kita rehat lah. Tak buat semburan. Sampailah hari yang ke-13 kalau tuan-tuan tengok menggunakan YL selepas itu baru buat semburan seminggu dua kali. Okey. Selepas daripada yang hari yang ke-13 tu seminggu dua kali kita buat semburan. Ni masa peringkat awal kita kerap spray sebab kita tak nak semasa tiga minggu awal ni ada serangan daripada trip, white flight, uh, hamama dan juga daripada kulat. Jadi sebab tu kalau kita tengok jadual ni pada peringkat awal dia kerap, kerap tak menjadi masalah sebab buah tak keluar lagi lepas tu bunga pun belum keluar lagi dan nah, kita nak jaga benih yang dah 21 hari baru saja lepas pindah ke dalam polybag selama 3 minggu ni kena jaga betul-betul sebab tu dia agak kerap sedikit semburan dan dia akan mengurangkan kita punya serangan serangga perosak dan populasi serangga kita dapat kawal Okay. Jadi selepas yang ke hari yang ke 13 kita dah spray kita buat seminggu dua kali eh Isnin dan juga Khamis. Ha, kalau tuan-tuan rajin puasa Isnin dan Khamis kena tukar. Kan Selasa dengan Jumaat. Okey. kena sukat tepat-tepat ke. Ha, kalau boleh sukat tepat tepat-tepatlah jangan lebih sangat nanti membazir. Dan jangan kurang takut nanti tak berkesan. Okey. Saya buka kepada soalan. Dua tiga soalan untuk saya membantu menjawab. Okey. Faizal alasan berapa liter air dalam campuran racun diperlukan untuk semburan satu eka. Okey. Satu eka kalau contoh dia. satu, uh, satu eka selalunya bila pokok dah besar Boleh mencecah sehingga 200 ke 250 ml Okay. Eh, sorry, 200 ke 250 liter. Sorry eh. Tersilap. Bukan ML. 200 ke 250 liter. Jumlah air liter yang diperlukan untuk semburan satu ekar bila pokok dah besar. Pokok dah besar ni maksudnya dah matang dua bulan ke atas. Adalah 200 ke 250 liter. Okay. Apa jenis racun yang boleh dicampur sekali masa semburan? Ha, ikut jadual tadi yang tu boleh dicampur.